Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini dunia sedang menghadapi satu peristiwa yang sangat menguji umat Islam di seluruh dunia. Apabila pembantaian yang dilakukan oleh Zionis Israel ke atas umat Islam di Palestin benar-benar menyayat perasaan kita. Umat Islam dibunuh dan dizalimi dengan sedemikian rupa. Malah mereka cuba untuk menodai Masjidil Aqsa. Oleh kerana itu, kami daripada Yayasan Dakwah Islamnya Malaysia menggesa supaya umat Islam tidak tinggal diam, melainkan ayuh kita bangkit untuk bermunajat dan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan seterusnya kita menyalurkan dana keuangan bagi membantu kos rawatan, kemusnahan perumahan kediaman mereka, kos pendidikan dan pembangunan semula Masjid Al-Aqsa yang begitu sekali ditindas dan juga dirobohkan oleh pihak Zionis alaihi laknatullah. Dan Yadim memberi sokongan penuh kepada Aid for Palestine yang telah ditubuhkan untuk melancarkan dana awam ini bagi kita membantu umat Islam di Palestin. Dan 3 akaun telah pun dimuktamadkan oleh pihak Aid for Palestine, dan ianya boleh dilihat dalam page utama Aid for Palestine. Dan kami Yadim memberi sokongan penuh, dan kalaupun nak disalurkan kepada akaun Yadim juga boleh dengan referendum tabung Palestin, dan kita akan sampaikan pula nanti kepada pihak Aid for Palestine insya-Allah. Dan apa yang berlaku ini adalah merupakan satu tanggungjawab bersama, kerana ini yang diajar oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasad idza ishtaka minhu 'udwun tada'a lahu sa'ir bis-sahri wal humma. Perumpamaan orang-orang yang beriman itu dalam kasih sayang persaudaraan di antara mereka bagaikan jasad yang satu. Apabila satu anggota merasa sakit, maka seluruh anggota lain turut sakit dan merasai demamnya. Penderitaan yang dialami oleh umat Islam di Palestin, kita tidak boleh pejam mata, melainkan kita mesti juga menanganinya dalam upaya yang kita ada. Antaranya ialah sebagaimana saya sebutkan tadi, doa tak putus-putus kepada Allah, dan kita salurkan dana bagi meringankan beban yang dialami oleh mereka. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.